I am Masturah binti Hamzah. Today I want to show to you how to do a turning fork test. Turning fork test divided to between weaver test and ring test. Assalamualaikum Encik Razak. Encik Razak ada beritahu saya Encik Razak mengalami masalah pendengaran. Hari ini saya nak lakukan pemeriksaan ke atas telinga Encik Razak. Minta Encik Razak bagi sama ya. Okey, boleh. Okey, terima kasih. Encik Razak dengan sama ke tak sama? Kanan lebih kuat Daripada kiri. daripada kiri. Okey Encik Razak, saya sudah kenal pasti masalah Encik Razak dan terima kasih kerana bagi sama kepada saya ya.